تل نعم. اوكي جيد الحمد لله. اوكي macam mana nak mula sekarang ya. Okey, insyaallah cuma ada. Okey, insyaallah kita akan muka surat 86. Kita sudah baca apa tu dia punya das Athani Asyar. Adasus Thani Asyar, pelajaran yang ke-12 kita sudah baca. Dan insyaallah hari ini kita akan masuk dalam dia punya tamrin, dia punya apa, tamarin ataupun dia punya tamrin exercise. Kan exercise pertama dengan exercise kedua sebagai wajib kan. Okey, jadi insyaAllah kita akan mula dari yang pertama. Sahih ma yali, apa maksud sahih ma yali? Betulkan apa yang berikut. Jadi dalam apa? dalam apa, dalam lima sentence atau lima jumal yang ada dekat belakang berikut ni kan, semua ada dia mistake dia, dan dia based on the apa, based on the passage yang kita baca. Okey, insyaallah kita mula. Okey, kita mula dengan Syekh Zaidi hantar pertama sekali. Okey, betulkan yang pertama. Dalam pertama ni, tabhazu Ummu Ahmadah anil miftahi. Betul ke tak betul? Kalau tak betul, memang tak betul lah. Cuma nak kena betulkan sentence dia. Tabhazu Ummu Ahmadah anil dawa. Anil dawa'i, ahsanta. Anil dawa'i, okey. Yang nombor dua, Syekh Ali. Syekh Ali ada? Wujud. Okey, Syekh Ali, nombor dua. Okey, fatashabu Umar Amada ila Ustazfa ma ibnaah. Ma ibnaha, jahit. Itu yang dia punya yang betul eh. Okey. Nombor tiga. Syekh Abu Osman. Syekh Abu Osman ada eh? Ada. Umu Ahmada la ta'rifu al-doktoru tu Suadun. Sahih. Ah, dia salah. Salah ya Ustaz, khata. Dia apa? Sekali kan hantar juga. Dia tak kenal. Ahmada la ta'rifu al-doktoru tu Suada. Betul? Al-doktoru tu Ustaz eh? Doktorata. Suadun. Sahih Ustaz? Bukan sahih ke? Tak, yang sahih dia kenal. Yang ini tak kenal. Itu tak kenal eh? Dia kenal. Dia tengah cari ni nama. At-ta'rifina at-tabibati alati. Dalam apa? The first page. Dalam line yang 1, 2, 3, 4, 5. Hamidun kan? Hamidun. Okay. Hamidun cakap, at-ta'rifina at-tabibata alati zahabati ilaiha ams. Ummu Ahmad cakap, na'am, a'rifuha. Saya kenal padanya, a'rifuha. Jadi dia punya itulah. La tu kena hilangkan. Maksudnya, Ummu Ahmad ta'rifu. Doktorata Su'adah. Okey. Nombor empat, Syekh Zainal. Tafadhal. Syekh Zainal ada? Tak ada suara Syekh Zainal. Hilang. Tak on eh suara dia. Dia hilang terus. Dia hilang. Mungkin dia ada problem connection. Okay. Tu dah masuk balik Syekh Zainal. Fadha Syekh Zainal. Okay. Wah, dia datang balik. Okay. Syekh Zainal. Ahmadu yahfadu surat al-muk. Wa ihwatu yahfaduna surat al-qalami.
Oh, jadi terbaliklah. Okey. Ya, Ahmad yang hafal surah Mulk. Ahmadu yahfazu suratal mulk wa ikhwatahu yahfazuna suratal qalam. Okey, nombor 5. Nombor 5 Syed Zaidi balik. Eh, Taina macam nampak. Taina ada lain eh, tapi dia hilang juga. Okey. Jiranu jiranu Hamidin zahabu ila Riyadi ila Makkah. Okey, Jahid. Jiran ialah jamak untuk jarun. Okey. Jarun. Ialah apa? Dia jamak dia ialah jiran. Okey, jiran. Semua bahasa Melayu dah ambil terus jiran ni sebagai jiran lah. Okey. Tapi kalau satu sebenarnya jarun. Okey, jamak dia ialah jiran. Okey. Ila Makkah, betul sahih. Okey, kita sambung dengan dia punya soalan yang kedua. Anis fa'ila fi kulli minal jumali al-atiyati. Anis ialah fi'il am, fi'il apa? Fi'il mad, fi'il amar. Pada kalimat annasa. Annasa. Maksudnya jadikan wanita. Muadarik dia lah. Yu annisu. Fil amal dia ialah annis dalam sini. Eh? Annis. Annis al-fa'il. Jadikan mu'annas. Dia fi'il, dia muasdar ialah ta'nis. Ta'nisun. Contoh ada kalimat kadang-kadang ta'nis. Okey. Yang dia punya muzak mu'ani mu'annasun, mu'annisun. Mu'annasun. Okey, jadi kalimah mu'annas datang daripada kalimat daripada ini. Ini fi'il ismu fa'il, ismu maf'ul. Jadikanlah wanita, telah jadi wanita. Yu'annisu sedang menjadikan wanita, annis jadikanlah wanita, jadikanlah dia female. Ta'nis, mu'annis, mu'annas. Okey, Jahid. Annis al-fa'ilah. Kenapa dia fa'ilah? Kerana dia maf'ulun bi. Fi kulli. Lepas fi kulli. Kenapa kulli? Pasal ada hafun jafi. Fi kulli minal jumali. Kenapa jumali? Pasal dia ada hafun jafi juga. Ismu majhul. Depannya ada itu. Minal jumali al-atiyati. Jumali al-atiyati. Syed Zaidi, kenapa dia atiyati? Sifat. Sifat, Jahid. Tak jalan nak tu. Sifat al-jumali. Jadi dia kena ikut dia jumali. Dia majur. Ni pun kena majur. Dan kita tahu jumali ialah mu'annas. Kenapa dia mu'annas? Kerana lah jamak ghairi akil. Bukan jamak ghairi akil, jadi dia kali jumlah. Dan jamak jadi wanita juga. Jumali al-atiyah. Sebab tu dia kena letak atas mabuta. Kan? Pasal dia kena ikut ni mu'annas, ni pun kena mu'annas. Ini ma'rifah ada alif lam. Ini pun ada ma'rifah ada alif lam. Kenapa dia? Dia adalah sifat. Okay, kita continue lagi daripada tadi. Selepas Syed Zaidi, siapa nama ada kat sini? Okey, Syed Ali. Jadikan dia, nombor satu dia punya contoh seperti ini. Ta'arifu lughatal arabiyyata ya akhi. Adakah awak mengetahui bahasa Arab, wahai akhi? Oh my brother. Jadi kalau kita jadikan wanita, kita berbual dengan seorang wanita untuk anti. Ta'arifina al-lughatal arabiyyata ya ukhti. Ya ukhti. Okey, Zaid. Sekarang nombor dua. Tafadhal. Okey, nombor dua. Ya Ali. Okey. Maza ta'kulina ya Fatimatu. Ya Fatimatu. Okey. Maza ta'kulina ya Fatimatu. Ahsanta. Nombor tiga, Syekh Zainal. Ina tajlisu fil fasli ya madu. Jadi tukarkan jadi female.
Aina tajlisina fil fasli ya Salma. Ya Salma Okey. Aina tajlisina an fil fasli ya Salma. Okey, nombor 4 Syekh Abu Syekh ya Aba Osman, tafadhal. Mata tadhhabu ila al mustashfa ya abi? Musanna, mata tadhhabina ila al mustashfa ya ummi? Ahsanta. Okey, Syekh Zaidi, nombor 6. Nombor 5, tafadhal. Madha taf'alu? Mana tafadhal yang? Madha taqulu ya akhi? Jadi apa makna dia? Apa yang kamu cakap wahai abangku, adikku? Okay. Oh my brother, what are you talking? Apa? Okey. Okey, tafadhal, jadikan oh my sister, tafadhal. Maza taqulina ya ukhti? Ahsanta, maza taqulina ya ukhti? Nombor 6. Tafadhal Syekh Ali. Rajiu minal madrasati ya Ali. Mata tazara rajiina minal madrasati ya Maryam. Ya Maryamu, ya Maryama, ya Maryami. Ya Maryam. Ya Ma, tak dengar. Belakang dia, nak dengar belakang. Ya Maryam. Okey, ahsanti. Ahsanta. Okey. Mata tarji'ina minal madrasati ya Maryamu. Ahsanta. Syekh Zainal, nombor 6. Nombor 7, afwan. Ila man taktubu hazihil risalati ya Bashir. Ia bukan risalati? Risalatu. Hazil risalat. Risalata. Kenapa risalata? Pasal lagi sedap ke daripada ti atau daripada tu ke? Ya. Azhil. Sabannya. Ya, apa ni? Ulun. Pasal laki-laki ya, tak tahu. Tahu tapi kenapa dia tu? Dia tetap dia tak ti, tak tu. Ya, ni pasal dia punya objek ya. Objek maf'ulun bi yang kena tulis. Okey, ia yang jadi maf'ulun bi dalam bahasa Arab dia maf'ulun bi dia mansubun. Okey, Jahid. Continue dia muannas. Ila maktubina. Ila man. Ila taktubina. Okey, ila man taktubina. Azihim risalata ya ya can be perempuan eh. Taktubina ya ya Farida. Farida. Susah juga nak cari nama Farida, Zawjati, Safarida. Okey, okey. Dekat nama lain nanti kena pangkar yellow card eh. Okey. Nombor 8 dan nombor 9. Nombor 8 Fuan. Fuan nombor 8 ya Abu Osman. Ayya suratin tahfazu al-ana ya akhi? Musanna ayya suratin tahfazina al-an ya ukhti. Jahit. Ayya surata, ayya suratin. Kenapa je ayya, tak ayu, tak ayyi? Biasa dia mudaf, Ustaz. Mudaf, mudaf ilahi. Mudaf ilahi? Oh, okey. Ayya mudaf, suratin ilahi, mudaf ilahi. Jahit, suratin mudaf ilahi. Ahsan. Tapi kenapa je ayya, tak ayu, tak ayyi? Alamak, anda lupa ni depan dia. Pasal dia beginning lah Ustaz. Dia mubtada eh, bukan? Bukan je. Mubtada tu jumlah ismiah. Okey, ni actually dia punya order dia terbalikkan aja eh. Sebenarnya dia la maf'ulun bi tapi dikedepankan. Maksudnya apa? Tahfazu ayya suratin ya akhi maksudnya. You afal surah apa? Ayat apa tu? Ayat tu ialah maf'ulun bi. Dia punya maf'ulun bi dia di depan lah Ustaz kira kan. Kedepankan jahit. Seperti mana dia pakai actually istahfazu ayya suratin. Fazu ayya suratin. Okey, jahit. Istahfazu dia ni ialah maf'ulun bi
Jadi dia ayya. At the same time dia mudhaf seperti anda cakap. Yang ini mudhafun ilaih. Jadi dia suratil ahsanta. Dijadikan mu'anas macam mana? Kalau mu'anas ia menjadi ayat suratin tahfazina al-an ya ukhti. Ahsanta ya habibi. Okey Syed Zaidi. Tafadha nombor 9. Atafhamu darsa jayidan ya hamidun. Atafhamina darsa jayidan ya Aisyata. Ya Aisyata? Ya Aisyatu. Ya. Okey. Kita kena ingat kalau ya ni dia apa? Munada kan? Lepas ya dia dhamma. Kalau dia adalah mufrad. Jadi apa? Ya Aisyatu. Ya Maryamu. Ya Hamidu. Ya Muhammadu. Ya Talibu. Ya Ustazu. Ya Rajulu. Ya Waladu. Tapi kalau dia adalah murakab, mudaf dan mudaf lain, dia jadi mansub sini. Dia sini seperti majrur juga. Okey. Ataupun okey. Seperti mana kita cakap. Ya Ibna Mahmudin. Wahai anak Mahmud. Nah, jadi kena Ibna. Ya Ibna Mahmudin. Okey. Jadi kalau dia dalam ni adalah dalam rules untuk munada. InsyaAllah kita recap balik sikit. Okey. Jahid Ahsanta. Siapa punya turn nombor 10? Ayuh. Tafadhal. Mata Paksilu. Hazal Kamisa. Ya Jasiru. Jahit. Okey. Mata Tawasilina. Hazal Kamisa. Ya Zainab. Jahit. Ya Zainab. Bu, okey. Ahsan. Alhamdulillah. Okey. Sekarang kita tengok soalan yang nombor 3. Nombor 3 pun lebih kurang sama. Cuma yang bezanya tadi ialah untuk anti. Sekarang dia jadi antunna. Jadi awak jadi antunna. Jadi kalau kita tengok contoh yang pertama. Aina tazhabuda ya ikhwanu. Where do you all go? Oh, brothers. Kalau kasi kita, aina tazhabna? Ya akhawatu. And where do you all go? Oh, sisters. Okay. Kita belajar kalau huwa yazhabu. Hum yazhabuna. Okay. Kalau anti tazhabina. Antunna tazhabna. Okey. Jahid. Lepas Syekh Ali, Syekh Zainal. Tafadhal nombor 2. Okay. Aina taskununa ya rijalun. Ya rijalu. Ya rijalu. Baik, lepas ya kan dia belan. Tapi dia tak boleh ditanwinkan. Okay. Di mana awak tinggal ya? Ya. Aina taskun ya mu'annas ya mu'annas ya balik semula aina taskun aja. Taskunu. Aina. Yang pertama punya aina taskununa. Okey. Untuk jamak. Aina taskunna. Aina taskunna. Okey. Jadi aina. Taskunna. Taskunna. Ya Anisa. Jaih Nisa. Jangan lupa ya. Aina taskunna ya Nisa. Wahai wanita-wanita. Okey, ya Samuel, ya Abah Osman, tafadhal nombor 3.
Ustaz Afwan Ustaz, nombor dua, sakana apa maknanya Ustaz? Dia punya fi'il. Okey, fi'il dia lah tinggal. Tinggal eh. Ha? Sakana. Sakana. Tinggal di tempat macam rumah tu, daron gitu lah. Ya, saya. Yes. Okey. Okey, actually dia ada sakana ada banyak makna eh. Sakana yaskunu uskun. Macam mana Allah Taala beritahu pada apa? Pada Nabi ada uskun anta wa zaujakun uskun anta wa zaujukal jannah. Okey, tinggallah kamu. Tinggal eh. Yaskunu sakana yaskunu uskun. Sakanun sakinun actually okay maskunun maskunun okay sakana ada pada pertama makna ialah tinggal tapi originally it means berdiam ataupun okay sebab itu berdiam ataupun okey kalau bahasa Melayu menggunakan berdiam ada dua makna satu berdiam kita tak movement lah yang kedua ialah kita stay pun berdiam awak berdiam di mana saya berdiam di tempat ni okey bahasa Melayu gunakan okey tinggal sakana lepas tu daripada kalimah datang kalimah datang kalimah sakinah tu apa makna sakinah ketenangan betul okey sakana jadi sakana bermakna tenang tinggal berdiam kan. Jadi di tapi the word yang kita gunakan di sini bermakna tinggallah. Tinggal dan bila tempat tinggal tu ialah tempat yang mana kita tinggal dengan tenang, tak kicau-kicau. Kan. Lepas tu datang sakinah tu. Kan, yang ni ketenangan dalamnya. Okey, Jahid. Ahsanta. Nombor tiga, antai. Yeah. Ah, Ustaz. Okay, al-qahwata tashrabuna amishayya ya ikhwanu kalau mutana al-qahwata tashrabna amishayya ya ikhwatu ya ikhwatu bukan ya akhawatu ya akhawatu ahsan okey kalau ikhwatu untuk lelaki juga eh okey al-qahwata kenapa dia qahwata dia sama macam tadi maf'ul tapi dia kedepankan eh. Apa istifadah di depankan actually dari segi balaghah kadang-kadang kita nak depankan sesuatu tu untuk nak emphasize that thing actually kan dan contohnya kita nak emphasize dia punya drink itself not the action actually ni dari segi balaghah dia lah kan okey Zaid nombor 4 Syed Zaidi tafadhal ta'rifuna rakmu hatifun apa lagi tak dengar sekali atarifuna rakma alhamdulillah hatifa rakma hatifa betul eh rakma hatifi terdapat telefon rakma hatifi rakma hatifi al jami'atu ya ikhwanu Al-Jami'atu. Bila. Ta'rifuna rakmu akma hatifi. Al-Jami'ati. Ya ikhwani. Ya ikhwanu. Okey, Jahid. Kenapa dia rakma Maf'ulun bihi. Hatifi. Dia mudaf ilaih. Okey, al-jami'ati. Al-jami'ati ni mudhaf ilaiyah. Jadi dia ada dua mudhaf ilaiyah. Okey. Seperti mana anda pernah ceritakan dulu kadang-kadang boleh dua ada tiga empat pun boleh ada mudhaf ilaiyah. Okay, jadi inilah dia punya apa? Maf'ulun bi. Sebab itu dia rakma. Kamu tahu apa? Tahu rakma, tahu nombor. Nombor apa? Nombor telefon. Hatifi. Jadi this thing is SM mudhafun. Yang ni mudhafun ilaih. Tapi pasal ini pun at the same time dia mutaf. Jadi dia tak boleh ada tanwin dan juga tak boleh ada alif lam. Jadi dia ini adalah mudhaf ilaih yang kedua.
Ay waqmahati fil jami'ati. Okey, ahsanta. Okey, tapi yang kau muannas macam mana, Syekh? Ta'rifna raqmahati fi al jami'ati ya akhawatu. Ay ahsanta. Okey, Syekh Zainal, tafadhal. The next one. Lima tadhahuna ya auladu. Lima tadhahuna. Okey. Lima tadhahna. Tadhahna. Okey, tadhahna. Ya banat. Ya banat. Ya banatu, banata, banati. Nak dengar tanda belakang dia. Ya banati. Ya, ya, ya. Ya banat. Ya banat. Ya banat tu salah tak boleh. Salah macam start dekat atas. Ya, after ya. After ya apa? Ya banat, ya. Macam tadi, ya pagladu. So, ya banatu lah. Tak ya banatu lah. Anak tak... Yang mana tu? Okey. Jahit. Jadi apa? Lima tadhakna ya banatu. Okey, nombor enam. Tafadal. Siapa kata? Syekh Ali ke? Syekh Ali eh? Tafadal. Atakra'una al-Qur'ana kulla sabahin ya ikhwan. Atakra'na al-Qur'ana kulasadahin ya ikhwat ahawat. Ya akhawat sama juga eh. Okey, nombor tujuh. Tafadhal. Ya Aba... Okey, ya Aba Uthman. Tafadhal. Atas'alunal mudarisa as'ilatan kathiratan ya awladu. Okey. Atas'alanna. Sahih Ustaz. Salah. Best sekali. Betulkan sikit lagi. Nak dekat betul tapi salah sikit. Atas alna. Jahit. Atas ya, alna. Jahit. Atas alna al-mudarisa as'ilatan kathiratan ya ya banatu. Ya banatu. Okey, jahit. Okay, ini ada soalan pemas. Okey. Atas aluna. Atas alna. Al-Qunan Al-Mudawisa As-ilatan Kathiratan Kathiratan. Okey, soalannya ialah okey, kenapa ini Mudawisa, kenapa ini As-ilatan, kenapa ini Kathiratan? Al-Mudawisa maf'ulun bihi As-ilatan badal dan na'at mat'ud kepada Al-Mudarisa, kathiratan sifat kepada as'ilatan. Okey. Dia okey. Dia memang maf'ul bi ahsanta. Ini bukan badal eh. Ini nah, adalah maf'ul bi tsani. Oh, maf'ul bi tsani. Maf'ul bi tsani. Jadi certain certain fi'il dia boleh ada dua maf'ul bi. Macam pergi sikap nanti ada contoh lagi eh. As'ilatan dalam maf'ul bi tsani tadi dia jadi action seperti maf'ul bi, jadi dia apa, dia tetap mansub ya, as'ilatan kathiratan dia naktun, betul naktun untuk as'ilatan ha, kan dia dialah dia maf ada mansub, dia kena mansub, dia muannas, dia kena muannas, dia ma'rifah ini nakira, ini pun kena nakirah. Okey, jahit. Umpama contoh, kita kasih contoh kalimah yang mana ada fi'il yang kadang-kadang ada dua, perlu ada dua. Kadang-kadang perlu ada dua, ada yang kadang tak perlu tapi boleh tambah dua. Yang ini kalimah seperti atas aluna, dia boleh satu maf'ul bi, kadang-kadang kita boleh letak dua maf'ul bi juga. Kan? Tapi certain fi'il juga, dia kadang-kadang perlu dua maf'ul bi. Kadang-kadang ada fi'il, satu maf'ul bi cukup, tak boleh lebih dari dua satu. Umpamanya nak kasih contoh, al-basa. Al-basa. Okey. Kalimah fi'il mad, okey, fi'il asal ialah labisa. Labisa maksudnya telah pakai baju.
Telah pakai baju. Tapi kalau kita pakaikan orang baju, albasa. Albasa Ahmadu komisen. Bukan dia, dia pakaikan siapa? Dia pakaikan anak dia. Ibnahu. Ibnahu. Ibnahu komisen. Kalau masalah tu saya tak cantik. Komisen. Okey, yang ini nilai bertambah yang Ibnahu pasal Ibnahu. Dia domir kan. Ibnahu. Jadi Ibnah ini adalah maf'ulun bih pertama. Ini adalah fa'il dia, sebab itu Ahmadu. Ahmad telah pakaikan baju, padahal pakaikan baju, pakaikan anak dia baju. Pakaikan anak dia apa? Baju. Baju inilah maf'ulun bih yang kedua. Jadi kadang-kadang bila kita dalam kita apa go through dan some of the fi'il af'al, certain af'al nak tak nak kena ada, kena perlu ada dua maf'ulun bih. Certain fi'il dia boleh ada satu maf'ul bi, certain fi'il dia boleh double pun boleh. Certain fi'il dia kena dua. Pasal kalau satu tak cukup. Jadi depend on the fi'il itself. Dan kadang-kadang kita bila kita go, baca all the alphabet kali, insyaAllah kita akan apa get used to it also, insyaAllah. Okay, Zaid. Cik Zaidi, nombor 8. Atas ma'una akhbara minal iza'ati kulla yaumin. Jahit. Apa makna dia? Senang eh? Apakah kamu mendengar berita daripada radio setiap hari? Okey, kau jadikan mu'annas. Atas makna akhbara minal iza'ati kulla yaumin. Okey, Jahid, atas makna. Okey. Jahid Ahsanta, nombor 9. Syekh Ali ke Syekh Zainal? Eh? Saya. Oh, Syekh Ali, tafadhal. Ma manna tal abuna ya abnai. Jahid. Ma manna talabna ya banat. Ya bana? Ya banati. Jahit ya banati. Pasal dikerikutlah. Ni anak-anak lelaki ku, ni anak-anak perempuan ku. Asanta. Ma'aman talabna ya banati. Nombor 10, Syed Zainal. Lima tajalisuna una ya bijal. Lima tajalisna una ya anisa. Okey, Jahid. Ya nisa'u, nisa'a, nisa'i. Nisa'u. Okey, ahsanta. Okey, nombor 4. Hawil mubtada'a. Okey, ni adalah jumlah ismiah. Hawil mubtada'a fi kulli minal jumali al-atiyati ila jam'in. Okey, hawil. Hawil apa makna hawil? Change atau transform. Okey, kalimah fi'il madhi dia ialah hawwala yuhawwilu hawwil. Ini fi'il amal dia. Hawwil. Masdar dia ialah tahwilun muhawwilun ismu fa'il ismu maf'ul muhawwalun. Jadi apa makna dia? Ubahkanlah atau change atau transformkan. Tahwil, transformation. Muhawwilin, the person who transform it. Muhawwalun, yang kena transform. Okay. Hawwil, dia punya soalannya, hawwil mubtada'a. Kenapa mubtada'a? Kerana dia lah maf'ulun bi. Change apa? Change muqtada. Change punya muqtada ialah change the subject. Okay. How will a muqtada'a fi kulli? Daripada setiap. Fi kulli minal jumali. Kenapa dia jumali? Pasal ada, dia ialah ismu majrur. Ada kalimah min. Minal jumali al-atiyati. Kenapa al-atiyati?
pasal dia lah na'tun sifat untuk jumal. Ila jam'in, kepada jama'. Okey, nombor satu dia dah sedia dah apa? Dia dah ubahkan untuk kita. Kita baca yang sama. Ana afhamu ad-darsa jayyidan. Kalau jadikan dia jamak, nahnu nafhamu ad-darsa jayyidan. Nahnu nafhamu ad-darsa jayyidan. Nahnu nafhamu ad-darsa jayyidan. Okey. Jadi dia punya af'alu jadi naf'alu. Okey. Jadi af'alu. Alif dia kita changekan jadi nun. Naf'alu. Senang. Ingat dia alif ana nun nahnu. Okey, Jahid. Nombor dua. Nombor dua. Syekh sama tu Syekh Abah ya Abah Osman tafadhal. InsyaAllah Ustaz. Ana la azhabu ila suki kulla yaumin. Kalau tukar jamak, nahnu la nazhabu ila suki kulla yaumin. Ahsanta. Nombor tiga, Syekh Zaidi. Tafadhal. Ana ashkuruka ya ustazu. Okey. Nahnu nashkuruka ya ustazu. Jahid. Ashkuruka apa makna? Nashkuruka? Terima kasih. Oh, terima kasih. Ya, yeah, okey. Ini kalimah ni dulu anak nak kasih. Okey, apa fi'il madi dia? Syekh Zaidi. Syakara. Syakara. Okey. Syakara. Fi'il mudhari dia apa? Yashkuru. Ahsanta. Yashkuru. Ushkur. Ushkur. Masya Allah. Syukran. Syukran. Masya Allah. Betul eh. Syukran. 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 Yashkuru. Ha? Ismu fa'il. Fa'il. Syakirun. Jahit syakirun. Syakirun. Mashkurun. Alhamdulillah. Mashkurun. Okey. Syakara telah berterima kasih. Yashkur sedang berterima kasih. Yashkur. Berterima kasihlah. Syukran. Kan, terima kasihlah. Eh. Syakirun. Orang yang berterima kasih. Kan. Okay. Mashkurun yang diterima kasih. Okay. Jadi kita boleh gunakan kalimah-kalimah ini seperti syakara, yashkur, ushkur. Ushkur rabbak ya akhi. Ya akhi. Ushkur rabbak. Terima kasih kepada Tuhan kamu, wahai akhi. Okay. Nashkuruka ya akhi. I berterima kasih pada awak. Okay. Kun syakiran kula yaumin. Jadilah orang yang berterima kasih setiap hari. Jadi ini kalimah-kalimah macam mana kita gunakan. Ismu fa'il, ismu maf'ul dan sebagainya. InsyaAllah. Ustaz Afon, Ustaz. Soalan Ustaz. Ustaz dalam yang soalan. Dalam Quran yang ada ayat tashkuruni anshkurkum. Apa tashkuruni pula? Dia apa Ustaz? Tashkuruni. Okey. Apa makna dia? Itu yang nak tanya Ustaz. Tashkuruni. Ni. Okey, dia ada tashkurun eh. Dia ada nun kat sini sepatutnya tapi dia hilangkan pasal dia campur dengan ni. Kamu berterima kasihlah kepada aku. Oh, ashkurukum. Kamu tashkurun maksudnya kamu semua berterima kasihlah. Ni lah kepada saya. Ni lah dia maf'ulun bi dia. You all make syukur to me. Ashkurukum. Okey, Jahid. Tadi siapa punya turn? Nak lupa. Encik Zaidi, Ustaz. Encik Zaidi. Okey, dah cakap ya. Betul kan? Encik Zaidi dah habis. Okey, Encik Ali, tafadhal. Nombor empat. Ana ajlisu amama madrasah. Madrasah. Mudarisi. Mudarisi, okey. Nahnu najlisu amama mudarris. Apa maknanya? Kami ya depan Oh, dia duduk depan cikgu eh, bukan duduk belakang cikgu eh. Okay. Alah, berdepan dengan cikgu. Okey, tak apa.
Amma-amma yang Syekh Zahid Syekh Ali. Amma-amma ni apa? Ingat tak? Amma-amma. Apa bentuk ni? Ingat lagi tak? Dia bukan hafun tapi dia apa? Zaf. Zaf. Ahsanta. Dia zaf makan. Zaf makan. Dan zaf makan, dia punya ketugas sama seperti mudhaf ilaih. Lepas tu belakang dia amamal mudawisi. Okay. Mudhaf ilaih. Jadi dia apa? Dia tanda bawah. Dia majrur. Zaid. Ahsanta. Nombor lima Syekh Zainal. Ana al-an aktubu barqiyatan. Jahit. Okey, apa makna dia? Oh, saya sekarang tulis lagi tulis telegram. Oh, orang sekarang mana pakai telegram lagi, tak apa, kasih chat. Okey. Okay. Lah. Eh, kita pakai telegram lah, bos. Ya, dalam, dalam app. Okey, dia tak pakai WhatsApp, dia pakai telegram eh. Okey, tafadhal, jadikan jamak. Nahnu al-an nakubu bar, ni pun jamak, mesti nak jamak kan? Barqiyatan, barqiyatan juga. Ya, yeah, barqiyatan. Jamak. Nah, kita jamakkan dia orang dia. Bukan benda yang dia tulis. Okey, okay. Samalah barqiyatan lah. Cuma nak barqiyatan. Jahit. Nahnu nal'an, nahnu al'ana naktubu barqiyatan. Yes, we are all writing a telegram. Okay, Jahid. Okay, nombor lima. Amama kulli jumlatin siratani lil fi'l. Ikhta asirata sahiha wakmil biha al jumlata. Apa makna dia? Amama kulli jumlatin, di depan setiap jumlah, di depan setiap sentences, di depan setiap sentence ada apa? Siratan di fi'il. Ada dua bentuk untuk fi'il. And ikhta. Apa makna ikhta? Choose. Ikhta datang daripada kalimah akhtara. Akhtara. Setelah choose. Setelah choose, maksud Melayu apa? Telah pilih. Astaghfirullah. Telah pilih. Akhtara. Dia bukan akhtara sebenarnya. Akhtara. Afwan. Tengok anak salah tulis. Akhtara. Akhtara. Yakhtaru. Ikhtar. Ikhtiar. Bahasa Melayu gunakan kalimah ikhtiar juga eh. Mukhtarun. Ini pun mukhtar juga. Jadi ini ismu fa'il dengan ismu maf'ul sama eh. Mukhtarun. Akhtara. Dia apa? Choose. Dia telah choose. Eh, choose pasal saya. Okay, choose lah eh. Choose. Okay. Choose. Okay. Sedang pilih. Ikhtar. Choose. Pilihlah. Okay. Ikhtiar yang dipilih. Pemilihan. Yang dipilih. Mukhtar yang pemilih. Boleh makna pemilih atau juga boleh makna yang dipilih. Ada orang nama mukhtar kan? Jadi apa nama mukhtar maksudnya orang yang dipilih. Yang the chosen one. Akhtar. Okay. Akhtar. Yakhtar. Ikhtar. Ikhtiarun. Mukhtar. Dengan satu mukhtarun anhu actually. Mukhtar juga actually. Okay, Jahid. Jadi maksudnya, and choose sirah as-sahiha. Ikhtar sirata as-sahihata wakmil. And then complete. Biha al-jumlah. Maksudnya lepas tu complete with the sentence. Umpama nombor satu anak kasih contoh dia. Fi ayyi sanatin ya fatatu. Fi ayyi sanatin
ya ya fatatu. Jadi fatatu ialah apa? Yang lady. Yang lady satu satu ke banyak? Satu. Jadi kita cakap dia tak cakap tak, jadi kita kena choose tadrusina. Fi ayyi sanatin tadrusina ya fatatu? Pasal dia adalah satu satu apa? Satu wanita eh. Kalau perempuan banyak fatayatu. Okey. Yang pertama fi ayyi sanatin tadrusina ya fatatu. Okey, nombor dua. Siapa punya turn nombor dua? Ada teruk dah hilang dia punya itu. Oh, macam banyak student gitu eh. Tapi ana dah lupa ni order. Kan siapa punya turn? Kalau tak ada nama pilih aje. Syed Zaidi, tafadhal. Lambat sangat. Okey, nombor dua. Tafadhal Syed Zaidi. At-ta'rif at-ta'rifu isma tabibi allazi yaskunu amama ini baitina ya Ahmadu. Ahsanta. At-ta'rifu isma tabibi an isma tabibi allazi yaskunu amama baitina ya Ahmadu. Kan? Jadi dia nampak isma pasal apa? Dia adalah maf'ul bi. At-ta'rifu isma tabibi. Tabibi ialah mudhafun ilaih. Allazi yaskunu amama. Amama zaf. Dia selakannya zaf dia ada. Dia jadi majrur juga. Baitina. Satu itu baiti. Ha? Ya Ahmadu. Okey, nombor dua. Cik Ali. Fadhal. Limaza taktubna al-wajibat. Al-wajibat. Al-wajibat? Datan. Al-wajibati. Jahit. Bil kalami. Al-amari. Ya danati. Jahit. Apa makna dia? Okey. Kenapa kamu tulis jawapan dengan pen merah ya anak anakku ya anak ya wahai anak-anakku. Okey, Jahid. Dia kalau dia satu ialah wajibata kan, pasal dia maf'ulun bi, berarti dia itu alwajibata maf'ulun bi. Tapi kenapa dia wajibati? Kerana dia lah jamak muannas salim. Jamak muannas salim dia marfu dengan dhamma, dia mansub dengan maju dengan kasrah. Marfu bi dhamma mansub wa majrur bi kasrah. Ah sebab tu al wajibah tu kalau dia marfu. Kalau dia mansub al wajibati. Kalau dia maju pun al-wajibati. Sebab itu di sini dia bilang limaza taktubna al-wajibati. Walaupun dia adalah mansub tapi dia wajibati. Kerana dia apa? Kerana dia adalah jamak mu'anas salim. Jamak mu'anas salim dia marfu' bidhamma wa mansub and maju bi kasrah. Okay. Kalau dia jamak muzakkar salim dia marfu' biwaw dan dia mansub jawab maju bi ya. Okey, Jahid. Nombor tiga. Nombor empat. Tafadhal Syed Zainal. Afi waktil amal amali tal'abuna ya abna'i. Tak apa, tal apa tak dengar. Sorry. Tal'abuna. Okey. Apa makna dia? Pukul berapa nanti awak pergi? Salah. Adakah fi waktil? Adakah di dalam? Di dalam. Adakah di dalam waktu? Wah, wow, adakah dalam waktu
belajar ke apa yang awak pergi main? Adakah waktu belajar, waktu kerja awak main? Atau waktu belajar lah. Orang student yang punya kerja lah belajar. Jadi adakah waktu kerja kau main, wahai anak-anakku? Okay, nombor lima. Ya Abah Osman. Abah Osman. Mata tazhabu ila suki ya Abi. Senang eh. Mata tazhabu ila suki ya Abi. When do you go to the market? Sure. Oh, father. Oh, my father. Okay. So, okay. Nombor enam. Cik Zaidi. Ta'rifina rokma hatifi saydaliyati ya ummi. Apa makna dia? Apakah kamu tahu pukul? Bukan. Nombor telefon apa ni? Farmasi. Wahai ibuku. Ta'rifina rakma hatifi saydaliyati ya ummi. Dia cakap tadi, kita cakap rakma maf'ulun bi, ada setan dia mudhaf. Hatifi la mudhaf ilai untuk rak, ada setan dia mudia la mudhaf untuk saydaliya. Saydaliya ialah mudhaf ilai untuk hatif. Ahsanta. Ya Syekh Ali, nombor tujuh. Atakra'na hazihil majalata ya ahwa tu. Syahid, apa makna dia? Adakah kamu membaca majalah ini? Ya saudari-saudariku. Okay. Oh, my sisters. Okay. Nombor 8. Tafadhal Syed Zainal. Afi mahajini al jamiati taskununa. Satu ya. Orang banyak orang tu. Ya, hi satu orang. Nah, jadi apa? Taskunu. Taskunu dia. Okey, apa mana dia? Tapi adakah awak mahajini ya? Ya, dekat ni apa universiti duk tinggal di hostel. Hostel. Okey, jadi mahajir boleh makna dormitories ataupun boleh makna hostels. Okey. Ahsanta. Nombor 9 ya Aba Osman. Nahnu la nal'abu karatal qadami fi syari fi syawari. Qura afwan qurat qadami fi syawari. Apa makna dia? Kami tidak bermain bola di tengah road. Di road, di jalan tepi jalan. Okay. Syawarik ialah jamak tu syawarik. Jadi syawarik di jalan-jalan raya. Jalan-jalan raya. Okay. At the roads. Okay. Zaid, nombor 10, Syed Zaidi. Aina tadrusu anta? Adrusu bil jamiati al islamiyah. Jadi, masya-Allah. Insya-Allah, amin. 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 Okey. Dah tua, Syekh. Ha? Tak apa, niat dah sampai Syekh masuk. Nah, why to Samaradin? Okey. Jahid. Mak tadi kemana senang eh? Ta'amal amsilat al-atiyata. Okey. Kita baca yang pertama. Satu, alif, ba dengan jim. Okey. Okey. Kita nak perhatikan. Kita susuk kalimah ni. So kita perhatikan. Al-amsilata al-atiyata. Maksudnya, the contoh-contoh yang berikut ni kita baca sama-sama dulu. Yang alif. Sami'tu annaha
ahsanu tabibatin fil mustashfa. Ahsanu tabibatin fil mustashfa. Okay, yang ba pula. Yaquluna innaha ahsanu tabibatin fil mustashfa. Yaquluna innaha ahsanu tabibatin fil mustashfa. Okey, kalau jim, innal qur'ana kitabullahi. Innal qur'ana kitabullahi. Okey, jadi kita tengok dalam bracket ini. Fi, kita baca sama, fi awalil jumlati inna. Fi awalil jumlati inna. Ba'da qala inna. Ba'da qala inna. Ba'da al-af'ali ukhra anna. Ba'da af'ali ukhra anna. Apa makna dia? Okey, dia punya bracket cakap fi awalil jumlati, dalam awal jumlah, in the middle, in the starting of the jumlah, bila kita gunakan, kita rasa sesungguhnya kita gunakan inna. Jadi kalau ataupun selepas ba'da qala, kan, okey, kita tengok bezanya bila nak guna, kita kadang bila orang dengar inna dengan anna, apa beza dia? Dari segi makna sama, sesungguhnya. Sesungguhnya atau verily. Kita dari segi makna ialah sesungguhnya ataupun verily. Dia ialah, gunanya ialah untuk taukid. Untuk apa? Taukid atau untuk penekanan. And untuk stress. Stress, dia punya action. Okay, nak stresskan something, stresskan a point. And kadang-kadang kita boleh dalam bahasa Arab kita boleh banyak tahu, kita boleh stress that sentence atau kita nak make importance of that sentence by many ways. One of the ways ialah kita gunakan inna ataupun anna. And kita insyaallah kalau kita belajar tafsir, kita akan dengar antaranya bila kita letak apa, bila kita letak kalimah seperti apa dengan ada qasam. Qasam tu ada sumpah. Jadi dia, we emphasize atau kita make importance. Dia putkan dia punya impact on that sentence. Kadang-kadang dalam bahasa Arab, kalau bahasa English kadang susah nak buat impact banyak-banyak, kan. Satu impact dia. Ha, tapi kalau bahasa Arab, kita boleh make impact of that sentence to show the importance. Kita boleh kasi sampai satu, sampai banyak kali. Dua, tiga, empat, dan lima pun boleh actually. Kita nak emphasize something. Dalam tunjukkan betul-betul ni, sungguh-sungguh betul-betul ni, susah ni, betul-betul penting ni. Ha. Jadi kalau bahasa English dia tak susah cakap benda ni, kan. Kita cakap di bahasa Arab, ya, there are many ways untuk kita apa, untuk kita stresskan something. Then one of the ways, kita dengan kalimat inna. Kan? Inna dari segi tugasnya, dengan anna tugasnya dari segi makna, just stresskan something. Just stresskan, taukidkan makna. Taukid atau dia mahu distress something. Dari segi bahasa pula, dari segi logha, dari segi nahu, inna dia adalah apa? Dia ada dunia rules by itself. Dia ada rules by itself. Kita tak pernah belajar inna wa akhawatuha, betul tak? Inna dengan dia punya adik-beradik dia, inna wa akhawatuha. Jadi inna wa akhawatuha, kita recap balik. Bila kalimah seperti mana apa ada mubtada' dengan khabar, umpamanya al-kittu jamilun, the cat is beautiful, tapi kita nak stresskan the cat ni betul-betul cantik, kan, banyak ways, kan. And kita cakap al-kittu jamilun jiddan, tu one of the way, tapi kadang kita nak stresskan lagi, kan, kita betul inna, tambahkan inna al-kitta jamilun. Maksudnya, the cat is very beautiful. Dan kita dah pernah belajar juga, inna ni bila dia masuk dalam jumlah mubtada' dengan khabar, dia tukarkan dia punya mubtada', jadikan ismu inna. Dan dia punya khabar jadi khabar inna. Apa tugas dia? Ismu inna tugas dia bila mubtada' asalnya ialah marfu. Khabar pun marfu. Tapi bila sambung inna kat depan dia,
Mubtada jadi ismu inna, dia jadi mansub. Khabar inna dia tetap jadi marfu, masih marfu lagi. Dia opposite untuk kana wa akhawatuha. Okey. Jadi inna ni dia punya tugas dari segi makna dia, dia stresskan something. Dia stresskan the whole sentence. Tapi dari segi nahu pula tugas dia, dia jadikan mubtada, dia tahwil mubtada, dia tukarkan mubtada jadi ismu inna. Dan ismu inna daripada asalnya dia, kalau mubtada ialah marfu, ismu inna jadi mansub. Okey. Jahit. Ini satu benda yang kita tu. Okey, jadi inna wa akhawat, inna dengan anna ni sama makna, sama tugas. Cuma bila kita gunakan inna, bila gunakan anna, inna ni dia dalam beginning of the sentence. In the beginning of a sentence, kita gunakan inna. Bila kita gunakan anna, bila dia bukan beginning of the sentence. Bila ada ada benda lain sebelumnya, ada fi'il lain sebelumnya dan sebagainya. Ataupun, dia satu guna ada cuma melainkan except kalau dia ada fi'il yang sebelumnya ialah qala ataupun yakut dengan ataupun adik-beradik dia. Qala, dan sebenarnya cakap, kita baca inna awalil jumlati inna. Ba'da qala inna juga. Tapi ba'da af'al ukhra anna. Jadi inna pada awal jumlah, anna di dalam pertengahan ataupun sila ada benda lain sebelum dia. Tapi inna juga bila ada apa, depannya ada qala. Contoh yang kat contohnya yang pertama, sami'tu anna ahsanu tabibatin fil mustashfa. Saya telah mendengar bahawasanya dia, jadi ini adalah sami'tu, dia jadi kita gunakan anna. Tapi kalau kita gunakan nombor ba' pula, yaquluna, pasal dia kalimah daripada mushtaq daripada qala. Qala yaqulu. Yaquluna, kita tak cakap annaha lagi. Kita cakap innaha. Dia seolah-olah dia adalah starting of sentence. Okay. As though there is the starting of the sentence. Jadi dia tetap jadi inna. Tak juga anna. Jadi inna. Tapi yang nombor jim pula adalah normal sentence. Innal Qur'ana kitabullahi. Dan kita kasih contoh seperti ini. Seperti mana kalimah yang pertama tadi. Al-Quran yang jim Al-Quran nu kitabullahi. Ini kalau mubtad asalnya ialah Al-Quran nu kitabullahi. Al-Quran is the book of Allah. Tapi bila kita tambahkan inna kat depan, innal Qur'ana, jadi apa? Ismu inna. Innal Qur'ana kitabullah, dalam khabar inna dia mafhu' tentang dia mudhafun, inilah mudhafun dia. Okay. Innal Qur'ana kitabullah. Tapi ketuk alif dengan ba. Okay. Alif, sami'tu annaha ahsanu. Kenapa dia ahsanu? Pasal ahsanu ialah khabar inna. Khabar anna. Mana yang dia ismu inna di sini? Soalan cepu mas dia. Ha. Ha, jahit. Dia punya domain itself, ha, dia punya pronoun ataupun domain yang yang bercantum tu ialah anna ha ahsanu tabibatin. Ahsanu tabibatin. Okay. Anna ha, anna dia punya ha ni adalah ismu anna. Khabar anna ialah, inilah khabar anna dia. Jadi sebab itu ahsanu. At the same time dia mudafun. Dia mudafun ilai. Jadi annaha ahsanu tabibat. Sama juga nampak. Yaquluna. Mereka telah berkata. Bila kalimah ada yaquluna atau qala, qalu. Qala dan adik-adik dia. Lepas tu kalau ada inna, dia tak cakap anna, dia cakap inna. Walaupun dia is not in the beginning of the sentence, tapi it acts as the beginning of the sentence. Jadi yaquluna inna ha, sama juga ha tu ialah ismu inna, ahsanu ialah khabar inna. Okay.
Faham, Ustaz, eh? Untuk ini kola ni, dia hanya kepada Ina atau semua Ina wa akhwatuha? Ina, Ana, Ka'ana, yang lain semua? Ya, Ina saja. Ina saja, Ustaz. Ana, Ana pun sebenarnya adik-adik Ina lah. Jadi, actually, the same thing lah. Tapi dia bilang, kalau untuk Ina, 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 okay. Ya, yeah, insyaAllah. Okay, umpamanya, kita ambil contoh dalam... kita baca tak baca semua eh pasal dah pukul 9 pukul 11 kita sikit ana kasi ana ambil ana kita ana kasi 4 saja lepas tu yang lain sebagai homework. Okey, pertama kita cakap azunnu annahu ka innahu sini annahu annahu jahid azunnu annahu talibun jadidun. So, saya berfikir bahawasanya dia adalah talibun jadidun. Hu dia ialah dia domain itu ataupun dia pronoun itu adalah dia punya ismu anna. Annahu talibun jadidun. Jadidun ialah dia punya na'tun untuk talib. Talib ialah khabar anna. Okey, nombor dua agaknya macam mana? Qala al-mudarrisu at-talib al-jadid mustahidun jiddan. Okey, apa tu? Agaknya. Al-mudarrisu qala ba'da qala. Jadi inna asanta. Jadi walaupun ada mudaris itu kan, kalau tak ada mudaris, ada mudaris sama juga. Qala al-mudarrisu, mudaris telah berkata. Dan bila ada kalimah qala di situ, dia seolah-olah jadi jumlah awal, jumlah yang pertama balik. Inna taliba al-jadida mustahidun jiddan. Inna taliba, inna taliba. Jadi taliba ialah ismu inna, dia mansub. Al-jadidah, pasal apa dia jadidah? Kerana dia na'sun atau sifat untuk talibah. Mustahidun ialah khobar untuk apa? Inna. Jadi khobar inna. Jadi in qala al-mudawisu. Kenapa dia mudawisu? Pasal dia ialah fa'il untuk qala. Qala al-mudawisu inna talibah jadidah mustahidun jiddan. Okey, nombor tiga. Samitu al-mudawis maja'a al-yawm. Apa kerja? Ini apa? Inna ke anna? Anna. Anna jahit. Samik tu anna mudarisu ke mudarisa sini? Mudarisa. Jahit. Samik tu anna mudarisa. Kenapa dia mudarisa? Dia ismu anna. Dia mansub. Maja'a al-yawm. Khabar anna dia mana? The whole thing eh. Maja'a. Okay. Dia dalam dia khabar anna dia lah istid jadi mufrad. Dia is a sentence, another sentence by Isa. Okay, nombor tiga, nombor empat, last one. Eh, Allahu Rabbi. Inna Allah. Ha'u. Inna Allah. Jahit, ahsan tak? Inna, ini paling senang, ini paling darat. Inna Allah Rabbi. Sesungguhnya Allah itulah Tuhan saya. Ahsan tak? Jadi, yang nombor ini, yang the balance, yang nombor untuk yang nombor enam, nombor 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14 ni kita buat sebagai homework boleh insyaAllah. Okay. Sebelum, okay. The next one pasal dunia. Days or apa? Apa? Days pula apa? Al-Yom fil usbuk kita dah apa? Dah go through last week. Last week kan spelling dia. Yaumul yaumul sabtu yaumul ahad yaumul sabti yaumul sabti yaumul ahad yaumul itsnaini yaumul thulasa yaumul arba'a yaumul khamis yaumul jum'ah yaumul semua ni adalah kita dah belajar. Okey, ana mau juga antum hafalkan al kalimatu al jadidatu insyaallah beginning of the next lesson akan ada spelling adwaun adwiyatun jamak dia. Wajibatun, jarun, jama'i jiran, tilmizun. Apa makna tilmiz? Ialah student. Talamizatun. Untuk lelaki, untuk lelaki. Kalau perempuan, tilmizatun. Jama'i dia tilmizatun. Okey, jadi kita take note eh. Kalau tilmizun, satu. Jama'i dia lah talamizatun. Dia ada tambah buta. Tapi tambah buta ni tidak signify as a mu'annas eh. Sama juga seperti ikhwatun eh. Ni jamak okay. Taksir ke jamak muzakkar salim Ustaz? Yang mana? Tilmiz jamak talamizatun. Talamizatun jamak taksir.
Kalau jamak muzakkar salim, muannas salim ialah tilmizatun tilmizatu. Jadi dia macam seperti akhun, jadi ikhwatun, ada tamah buta pula. Tapi tamah buta itu bukan taknis, dia bukan tunjukkan sebagai female, tapi dia ada, dia adalah jamak taksir dia. Okay, waqmun aqamun hatifun hawatifu. Okay, anda perhatikan hawatifu dia tak ada dhamma tain. Jemaah maknanya ialah dia ialah hawatifu ialah mamnu minas sarf. Okay, amalun a'malun, waqtun awqatun, waqtun awqatun, wazirul kharijiyah. Okay, wazirul kharijiyah. Apa makna wazirul kharijiyah? Ialah minister of... Macam mana dia cakap bahasa Melayu eh? Menteri luar. Menteri luar. Luar negeri. Negeri, ya. Menteri luar. Foreign minister eh? Foreign minister. Okay. Foreign minister. Yeah. Dia kharijiyah. Okay, foreign minister. Okay, syahidah yashhadu. Syahidah yashhadu. Dahiqa yadhaku. Jadi ini semua sebagai spelling minggu hadapan, insyaAllah. InsyaAllah Ustaz kita akan buat spelling a little bit. Jadi antum kena hafal kan. Walaupun Ana tak akan ambil semua, tapi kita akan mungkin selalunya 5 atau 6 kan. Tapi kena hafal semualah. Kerana antum tak tahu apa yang Ana pilih. Ikut mood pada minggu esok, minggu depan insyaAllah. Okay. Sure. Baik. Kita, selain pada tu, the next lesson, kalau boleh baca dulu lebih bagus. Ad-Darsu Salis Asha. Dia adalah actually is a revision untuk untuk apa yang kita dah belajar a few lessons before. Dan untuk mufrad dengan untuk jamak, untuk fi'il, fi'il mudhari'. Boleh insyaAllah. Okay. Hal hunaka soal akhar? Adakah soalan lain? Tak, Ustaz. InsyaAllah. Okay. Jadi, ahsantum insyaAllah. Kita boleh tutup majlis dan tasbih kasarah. Subhanakallahumma wa bihamdika. Ashhadu an la ilaha illa ant. Astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ustaz. Jazakallah khairan. Oh, ya. Syed Zaidi. Ana hantar sikit ni. Apa? Ana hantar dia nak tazkiah kan? Sini. Budak ni tak? Budak ni. Yeah. Boleh kasi info tak? Info? Yeah. Hantar budak suruh dia WhatsApp mana? Info dia belajar kat mana? Ada extra curricular dia ke? Ataupun macam dia punya special punya dia nak yang kita, nak kita apa? Nak kita boleh volunteer work ke apa-apa yang dia buat atau apa-apa semula. Ana perlukan dia punya pertama, Ana perlukan dia punya IC number, passport number dia juga insyaAllah. Ini live Ustaz. Sekejap Ini live. Tutup dunia live dulu. Tutup dunia recording dulu boleh. Betul.